Menyediakan pelbagai latihan keusahawanan dan kesedaran siber, penduduk sekitar Sungai Bakap kini boleh memanfaatkan kemudahan di Pusat Sebaran Maklumat Nasional NADI yang diwujudkan di kawasan berkenaan. Wartawan Hamizah Mansor ada perinciannya. Datang sini, main dengan menantu. Nak belajar ni, tengok komputer ni lah sini. Di rumah tak ada internet. Okey, sebelum ini saya hanya harapkan orang lain lah nak buat macam abang nipak saya ke untuk urusan nak guna komputer apa. Selain perkhidmatan berkaitan ICT khususnya internet, NADI Sungai Bakap juga berfungsi sebagai pusat komuniti berpengetahuan dengan menyediakan kelas dan latihan ICT kepada komuniti sekitar. Dekat NADI Sungai Bakap ni ada banyak kemudahan lah. Antaranya ialah kemudahan komputer. Kami ada sediakan 10 biji laptop. Juga boleh guna internet. Okey, kalau penduduk-penduduk setempat yang tak tahu tentang bantuan-bantuan, boleh je tanya dekat saya. Saya selalu main kat sini lah untuk belajar Microsoft Word untuk membantu buat kerja kebajikan kami untuk air sejahtera. Kemas kini, ibu mas ke anak mas ke. Kat sini saya dapat banyak ilmu kat sini macam mana cara-cara kita nak buat jana untuk jana pendapatan. Bila di ada bengkel-bengkel macam ni, orang kata apa, lebih memberi maklumat pada orang. Menjana pendapatan boleh kita nak apa, orang kata apa, sosial ke, kebajikan ke apa semua boleh dibuat di dalam apa TikTok ni. Kewujudan NADI banyak memberi manfaat kepada komuniti setempat, malah menyumbang kepada pemerkasaan kemahiran digital dan menjana pendapatan melalui platform e-dagang. NADI diwujudkan bukan hanya sekadar menawarkan jalur lebar berkelajuan tinggi dan penggunaan komputer, tetapi juga menjadi pusat setempat penganjuran kursus teknologi maklumat dan komunikasi ICT serta program keusahawanan secara percuma kepada masyarakat setempat oleh petugas NADI terlatih. NADI Sungai Bakap ini antara 38 NADI baru di Pulau Pinang yang dibina dengan melibatkan peruntukan RM47 juta. Hamzah Mansor, RTM.